Rumah mampu milik Wilayah Persekutuan Rumah WIB Legasi Residensi Kampung Baru menawarkan sebanyak 206 unit kediaman. Projek dalam pembinaan dan dijangka siap hujung tahun depan yang ditawarkan khusus kepada penduduk Kampung Baru sebelum dibuka kepada orang ramai. Pelancaran dan sesi pengundiannya berlangsung hari ini. Kediaman berharga pada RM300,000 seunit itu berkeluasan 807 kaki persegi, mempunyai 3 bilik tidur, 2 bilik air dan petak letak kereta berbumbung serta kemudahan lain. Jadi ini yang telah dilaksanakan, saringan-saringan telah dibuat. Yang penduduk Kampung Baru semua telah kita beri keutamaan dan selepas itu baru kita buka kepada orang-orang yang bukan duduk dalam Kampung Baru ataupun bukan orang Kampung Baru. Saya juga merayu kepada pihak-pihak lain supaya datang ke tengah seperti apa yang pihak UDA telah laksanakan dengan pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur supaya kita dapat membangunkan kawasan-kawasan khususannya yang tertentu untuk diberi, dijual kepada masyarakat khususannya warga Wilayah Persekutuan. Rumah WIB Legasi Residensi Kampung Baru terletak bersebelahan stesen LRT Putra Kampung Baru dengan akses terus ke Lebuh Raya Akleh.